Hai, apa kabar semua? Selamat kembali ke podcast Cerita Kampungku Sayang episod yang ketujuh. Pada episod kali itu, saya tampilkan dua orang penulis yang pakar dalam membuat terendah atau lebih biasa disebut serau Melanau di kalangan masyarakat Melanau. Baiklah, sebelum kita pergi lebih jauh, saya mau mereka memperkenalkan diri terlebih dahulu. Dipersilakan Penjulan. Nama saya Julan binti Ajus. Saya berasal dari Kampung Tanam Dalat. Saya berusia 65 tahun. Saya seorang suri rumah sepenuh masa. Anak saya ada 6 orang. Anak kita semua dah bekerja tak puan? Sudah bekerja semua lah. Jadi ini itu dah kita menjaga cucu lah. Tidak juga. Ia sebab sedikit mengenai Penjulan lah. Untuk anaknya itu Fidelis, dipersilakan. Nama saya Fidelis Michael. Saya anak nombor 2 pada ibu saya. Dalam kami beradik. Anak berdua. Ya. Dan actually membuat rendah ni bukan full time saya. Just membantu mereka mak saya kan. Kini itu kita bekerja. Saya bekerja sebagai staff catering di sektor oil and gas Di sini. di luar negara. Di luar negara. Ya. Dan selalu trouble juga. Okey, ya sedikit mengenai Cik Fidelis lah. Jadi Ya. kita lanjutkan ke soalan-soalan mengenai terendah tu. Adakah Puan Julan belajar sendiri membuat terendah? Saya membuat terendah semenjak saya muda lagi. Saya belajar dari ibu saya. Kita belajar dari ibu lah. Pada usia saya sekarang, saya mengambil masa lebih kurang 2 minggu untuk menyiapkan satu terendah yang berkualiti. Jadi dalam satu bulan kita dapat hasilkan berapa terendah biasanya? Dalam 1 bulan ada 3 buah, 3 Terendah. Apakah jenis ataupun bentuk saiz terendah yang biasa kita hasilkan, Puan? Pada masa sekarang terendah dalat yang paling yang kami panggil sebagai tapawatang, yang paling mendapat permintaan tinggi. Terendah dalat lah. Ya, terendah dalat Macam ni bentuknya, corak macam terendah halus. dalat halus. Ya pun saiz. Ada banyak saiz tak? Ataupun Ada besar, ada kecil. Bergantung kepada permintaan customer. bergantung dengan permintaan. Ya. Berapa harga terendah? Harga terendah tersebut mula dari RM200 hingga RM300. Itu saiz lah untuk satu terendah. Jadi produk yang mendapat permintaan yang paling tinggi kita pada terendah dalat lah. Ya. Ya. Apa keistimewaan terendah dalat? Perbezaan terendah dalat dengan terendah kaum lain, terendah dalat mempunyai seni anyaman yang lebih halus berbanding yang lain. Dia punya detail tu yang lebih terperinci dan bulah dia diraut dengan halus berbanding yang lain lah. Dan sekarang disebabkan peredaran zaman, permintaan orang, dari idea orang juga kami menghasilkan terendah juga kan. Mendapat idea untuk warna-warna yang berlainan seperti warna emas, warna hitam, warna purple, bergantung pada permintaan customer lah. Ya. Ada maksudkah di sebalik motif ataupun corak yang dianyam pada terendah tersebut? Tak ada maksud, tapi dia mewakili macam sebuah rumah. Sebuah rumah. Ya, dari pagar dia, dari tabir dia, dan ada juga part yang kami panggil sebagai dayung. Mungkin saya pun tak tahu kenapa dipanggil sebagai dayung. Mungkin disebabkan aktiviti harian yang menggunakan dayung, mungkin macam tu. Jadi maksudnya satu terendah yang mewakili sebuah Dalam rumah ataupun sebuah kapal lah kehidupan harian masyarakat Melanau dulu macam tu. yang hidup di perairan. Ya. Bahan-bahan yang digunakan untuk menghasilkan terendah, mungkin Puan Julan boleh kongsikan apakah bahan-bahan yang digunakan? Bahan-bahan
yang dicat. bagian dicat. Ya. Sini kita dapat bahan-bahannya tadi. Bahan seperti daun, buluh, dan rotan kami beli dari ada pembekal. Kalau ada pembekal lah, Ya. bukan kita beli carilah. Buluh kami ambil sendiri. Bukan sendiri. Kadang-kadang kami beli. Jadi proses-proses dalam menghasilkan terendam dalam mungkin Manjulan boleh ceritakan dari kita pergi cari di hutan sampai terjadinya terbentuklah sebuah terendam. Proses-prosesnya terbagi kepada 2 peringkat. Peringkat pertama mengecat buluh dan rotan, kemudian meraut, mengeringkannya dan meluruskan daun dan sebagainya. Ya proses-proses lah. Ya, Proses. banyak proses. Apakah cabaran kita dalam memproses terendam atau apakah yang paling susah lah dalam kita memproses terendam? Yang paling susah tuh membuat buluh tuh supaya dia menjadi mengikis kulitnya, supaya dia jadi putih. Kemudian dikeringkan sampai 2 minggu dan setelah kering baru dicat. Oh jadi buluh yang dicari perlu dikikis lah kulitnya. Dikis. Lepasnya dikeringkan selama Ya, 2 minggu. ya. Menggunakan bahasa yang Sehingga lama. kering. Ya. Ia pun bergantung dengan cuaca. Ya. Peringkat kedua memproses, menganyam dan menjahit bahan-bahan tadi sehingga dia menjadi sebuah terendam. Memproses yang biasanya mengambil masa yang berapa hari? Dalam 2 minggu 2 minggu lah. bila dah siap menganyam saja dan menjahit. Proses itu lain, Memproses lain. proses bahan. Biasanya penjualan membuat terendam kalau ada permintaan dari orang siaga ataupun kalau tidak ada permintaan pun kita tetap buat jual terendam. Saya tetap membuat Terendam kan? sebab tidak terbuat. Tidak. Banyak order. Oh banyak order. Ya. Kadang-kadang tidak dapat. Tidak dapat memenuhi semua permintaan mereka. Satu tahun pun tak dapat buat 50 biji. 50 biji. Oh 1 tahun 50 biji. Tidak dapat. Tidak dapat. Sebab kita 2 orang tidak dapat lah terendam. Kami bukan pola sepenuh masa sambilan saja. Selepas pulang dari kebun buat lagi, memang berkebun harian tiap-tiap hari. Agak-agak rasa kantor berapa dah koleksi terendam kita punya. Agak-agak Banyak tidak ratus lah, dapat ratus kan. dapat dalam masa Covid dulu sampai sekarang. Kenapa Puan memilih untuk mengusahakan produk terendam? Saya membesar dikelilingi saudara mara yang membuat terendam sebagai pendapatan sampingan. Sebab itu saya mengekalkan seni anyaman ini sebagai aktiviti masa lapang saya dan sebagai sumber pendapatan sampingan. Sampingan kan? Ya, Adakah kita hanya fokus pada pembuatan terendam ataupun ada benda lain juga bisa fokus? tidak ada. Saya berkebun. Berkumpul sajalah. Okay, seterusnya kami mau tanya anak kita juga sebabnya adalah orang yang penting yang terlibat dalam membantu kita pola terendam. Jadi sebagai penolong ataupun pembantu penjualan, apakah cabaran-cabaran yang kita hadapi dan tempuhi sebagai pengusaha terendam? Sebagai pembantu banyak cabaran sebenarnya, tapi yang paling ketara cabaran yang kami hadapi adalah kekangan masa disebabkan saya ini bukan full time dan saya tak dapat membuat kalau saya turun kerja. Dan satu lagi, untuk mengekalkan kualiti dia, tak banyak yang dapat buat dengan kualiti yang seperti yang pelanggan mahu. Ada yang boleh buat tapi nak jual yang dengan harga yang tinggi pun tak dapat kalau kualiti tidak ada kan. Macam itulah cabaran-cabaran kami. Misalnya Cik Fidelis pergi turun ke lautan, sebab kita offshore, berapa lama biasanya kita
1 bulan. 1 bulan di laut, Jadi 1 bulan di darat. Oh, tiada. Tidak hanya seorang je lah. Ya. Jadi Sophia pasti dapat menghasilkan banyak benda. Ya. Ya, cabarannya salah satu cabaran. Jadi tugas-tugas kita sebagai pembantu penjualan, apakah yang kita lakukan untuk mengusahakan rendah? Saya membantu mempromosi terendak ibu saya dengan mengupload, memuat naik gambar di Facebook, macam promosi lah kan. Dan selain itu saya membantu mereka dari segi packaging supaya pelanggan lebih puas hati menerima produk kami. Semenjak saya terlibat saja tidak langsung dengan pembuatan terendak ni, saya sedikit sebanyak membantu mak saya mempercepatkan pembuatan lah dengan menjahit, disebabkan mata saya lebih terang kan. Oh, kita pun terlibat dalam menjahit lah. Saya sekarang memang menjahit terendak. Mak saya menyediakan bahan untuk mempercepatkan proses kami. So order tu terlampau banyak kan. Ya. Sekarang tu masih ada. Masih. Banyak yang menunggu sampai 1 tahun baru dapat. 1 tahun, 2 tahun macam tu. Dalam situasi kita mencari pembekal bahan mentah dan berdepan dengan pelanggan, apakah cabaran-cabaran ataupun masalah yang sering timbul? Masalah kekurangan bahan mentah tu memang selalu, sebab bahan mentah tu dapat disediakan bergantung kepada cuaca juga kan. Kebanyakan macam daun tu perlu dikeringkan. Ada satu lagi masalah, sekiranya kami menyuruh pembekal mengambil rotan, kadang-kadang rotan yang diambil tu tidak mendapati kualiti yang kami mau. Begitu juga daun, macam buloh kami boleh ambil sendiri, kami sendiri tahu macam mana dia punya kualiti yang kami mau. Ya. Jadi kita beli dari pembekal lah, biasanya buloh yang berapa kita beli dari pembekal? Buloh macam buloh lemang. Buloh lemang tu kadang-kadang ada yang tak boleh dipakai, ada yang tak boleh. Dalam RM3, RM4 lah. RM3 sebatang. Ya, sebatang. Sebatang macam tu. Ya, yang saiz lemang. Saiz lemang. Ya. Kiranya ada pengguna ataupun pelanggan yang tidak berpuas hati dengan produk yang dihasilkan. Macam ni Encik Firdis dengan Puan Julan mengatasi masalah tersebut. Setakat ni kami bersyukur dengan feedback pelanggan. Ini disebabkan semasa saya mengambil order, untuk kami mengambil order kan, kami akan bertanya secara terperinci apa yang mereka mau dari segi saiz, dari segi warna, dari segi corak yang mereka mau. Dan sekiranya mereka tidak puas hati, kami akan cuba memenuhi lagi lah, membuat baru yang lama tu dijual dekat orang lain yang mungkin yang mau mengambil dia. Macam tu lah. Jadi setakat tu pernah berlaku lah? Tidak pernah. Memang semua yang menerima dengan puas hati. Kenapa kita memilih media sosial sebagai kaedah terbaik untuk mempromosikan produk? Buat masa ni, saya banyak mengupload gambar di Facebook. Di sana kita banyak rakan kan yang kita tidak kenal. Dan di sana juga mereka yang tidak tahu tentang terendak, mereka akan tahu dengan melihat gambar-gambar yang kita upload. Saya suka mengupload setiap proses yang kami buat di Facebook. Setiap proses untuk menyiapkan sebiji terendak, proses penyediaan bahan, dan setiap peringkat dia hampir siap saya akan upload supaya orang dapat tahu macam mana kerumitan, di mana dia punya kualiti, di mana dia punya detail. Jadi orang secara tidak langsung akan tahu juga tentang kualiti dia lah. Ya. Jadi adakah setidaknya pemesan produk terendak yang baru di Facebook? Ada yang dari Facebook, ada yang dari macam kalau kami ada pameran kan, mereka pesan dari sana lah. Oh, pameran. Ya. Kita olah pameran. Pameran selalu dijemput oleh pejabat daerah. Sekiranya mereka ada event macam hari keluarga, hari apa-apa event lah, mereka akan jemput untuk membuat pameran. Pameran lah. Ya. Siapakah usahawan idola Encik Firdis dalam bidang perniagaan? Mungkin ada idola kah? Dalam perniagaan ni saya banyak belajar dari Puan Diana Ross dan Encik Lawrence Dan. Puan Diana Ross usahawan Lamindana, kenal kan? Dan Lawrence Dan ni usahawan hasil kerja kayu yang semakin dikenali di area Dalan. Kedua-dua mereka
mengusahakan produk yang berasaskan kaum Melanau dan memartabatkan kaum Melanau lah. Saya banyak belajar dari mereka cara menarik pelanggan, cara berinteraksi, dan paling penting cara untuk mendapat kepercayaan pelanggan terhadap produk yang kami jual lah, macam tu. Tak pernah bertemu sidaknya? Memang kami sentiasa berkontak. Ya. Satu yang bagus kan. Ya. Sidaknya memberi inspirasi bagi Ya. dalam Mereka sentiasa guide saya macam mana. berniaga. Ya. Kadang-kadang mereka ajak pergi fair. Saya tak dapat sebab saya di laut kan. Ya. Pada pendapat kita, apakah etika terpenting semasa menjalankan perniagaan? Secara personal, pendapat saya adab dengan kualiti lah. Dari segi adab tu dari kami kan, kualiti tu dengan bahan yang kami jual. Saya sangat menitik berat komunikasi dengan pelanggan sebab saya percaya adab dan attitude kita akan memberi gambaran tentang produk yang kita yang jual hasilkan ini. Dan kita jaga adab dengan attitude kita dan the rest of the good thing will follow us. Pendengar selalu pesan macam tu. Kualiti juga salah satu ciri yang penting disebabkan tu kami kadang-kadang menghadkan jumlah order yang kami ambilkan sebab nak jaga kualiti, sebab kalau terlampau banyak nanti kualiti jadi tak bagus macam tu. Okay. Jadi apakah perancangan cuti jenis dengan Puan Julan untuk jangka masa akan datang? Kami berharap ada generasi baru yang berminat untuk mempelajari proses membuat anyaman terendah ini supaya sentiasa ada untuk tatapan generasi akan datang. Kenapa pemeliharaan budaya etnik Dok, terutama seni terendah Melanau ini sangat penting? Terendah ini sudah sinonim dengan kaum Melanau. Sebut saja Melanau, orang akan imagine terendah, rumbia macam tu. Tapi terendah yang lebih disebutlah. Sebab dia sudah menjadi ikon kepada kaum Melanau. Oleh sebab itu pada pendapat saya penghasilan terendah ini perlu dijaga dan diwariskan dan dipelajari supaya tidak hilang begitu saja. Even generasi sekarang pun kurang tahu tentang pembuatan terendah ni. Banyak yang tahu terendah setelah sekarang sentiasa di-upload di Facebook macam tu kan. Masih banyak lagi yang mereka perlu tahu tentang perbezaan dari setiap daerah, terendah setiap daerah macam Daro, Matu, Igan, Dalat semua berbeza, terendah muka pun berbeza. Pada masa sekarang terendah ini hanya dihasilkan oleh golongan-golongan veteran terendah yang saya maksudkan terendah Melanau Dalat ni. Golongan veteran. Mereka semua ni berumur di antara 60 hingga 70 tahun dan tak ada generasi pewaris pun. Jadi sekarang saya tahu serba sedikit lah. Nak tahu sangat tu tidak, penyediaan bahan tu saya kurang lagi. Mungkin pada masa akan datang kita lah yang akan menjadi harap macam tu lah. menjadi pewaris lah. Ya. Jadi apakah langkah ataupun pendekatan yang boleh kita ambil lah untuk mengekalkan warisan budaya etnik Melanau khasnya produk terendah Melanau? Dari pihak kami, saya dengan mak saya, kami sangat mengalu-alukan sesiapa yang berminat untuk belajar dan belajar secara santai-santai dengan kami di waktu petang macam tu, di waktu masa lapang untuk membuat terendah ni lah. Dan sebab sekarang pun kita tahu tidak semua yang ada masa lapang kan, nak paksa orang pun susah sebab benda ni perlu datang dengan minat. Dan selain itu sekiranya ada jemputan dari macam agensi macam Senteng untuk membuat kelas terendah, khusus membuat terendah, kami akan sedaya upaya memberi yang terbaik supaya peserta yang mengikuti program tersebut berpuas hati dengan hasil yang kami ajar lah, macam tu. Jadi silakan Tok Camde kita melihat minat anak-anak muda atau dalam proses menghasilkan membuat terendah. Masih kurang. Mereka kebanyakan berminat untuk membuat terendah, tapi bila sampai bab penyediaan bahan yang tu yang agak kurang sebab penyediaan bahan untuk membuat terendah ni sangat mengambil masa dan sangat terperinci lah, macam tu. Puan Julan, ya pergi. Kita ulang kereta tu sudah kecil.
saya membuat terendak. Mak kita memang bola rendah. Ya, So berapa jenis bintang di bola kita? dulu hanya satu jenis saja. Sekarang ada 2 jenis. Ada yang kasar, ada yang halus. So yang kasar itu apa maksudnya? Terendak Melanau tradisional, Rendah. terendak tradisional Kalau halus kan? memang halus. Dia lebih halus. Yang kasar, Yang kasar tuh dia punya tidak sama. anyaman dia sedikit lagi, sedikit kurang corak dia. Dia macam tu, dia flat saja dari atas dan sampai bawah. Yang original tuh banyak lagi anyaman dia. Dia punya detail tuh yang membuat dia lebih cantik. Dapat tengok terus perbezaan dia. Once you tengok yang tu dengan yang ni. Jadi rendah tu memang dipakai hari-hari lah. Memang tiap hari pakai bagi kaum Melanau dari dulu lagi. Macam sikit rendah ke di bola. Berapa lama dia tahan kalau kita pakai hari-hari? Kalau tidak kena hujan, mungkin dalam 3 tahun tahan. Kalau dia kena hujan yang cepat pecah lah. Ya. Jadi dengan kita tu, kita lah nolong mak kita kan. Ya. Warna cerdak. Ada mereka semua, tapi semua yang dari kampung kami lah, yang dari kampung Tanam. Mereka membuat tempat pelanggan yang mereka sendiri, mereka punya pelanggan lah. Macam tu. Kadang-kadang kalau yang simple, yang macam kami dua tak dapat buat dan mereka perlu urgent, kami minta tolong dari pembuat yang lain lah, yang dapat hampir sama kualiti dengan yang kami punya. So di kampung Tanam berapa orang sebenarnya kan bola rendah? 14 ke hingga 20 orang lah macam tu mereka, tapi banyak yang dah tua. Mereka ada yang tak dapat tengok lagi, tak clear lagi mata kan, tak terang. Ada yang sibuk menjaga cucu, dah jaga cucu tak dapat cari bahan, macam tu lah yang membuat mereka stop tu. Jadi kadang-kadang macam rotan gitu ya. Kadang-kadang kualiti isi bagus. Apa maksudnya kualiti isi bagus? Dari segi size, halus, dan ada rotannya ada banyak jenis. Ada yang boleh dibuat tikar, ada yang jenis yang rapuh, mudah patahkan, ada yang jenis yang liat, ada yang jenis tak dapat diraut, ya macam tu. Jadi setiap bahagian terendak tu ada jenis rotan dia lah yang diperlukan, bukan satu jenis tu saja. Even buluh pun dia tidak boleh pakai buluh matang saja. Ada bahagian dia yang memerlukan buluh yang masih muda, bukan rebung, buluh yang muda. So macam penyediaan bahannya tadi skopoi 2 minggu baru dapat dianyam. Tidak ada siap dalam 2 minggu. Ada satu jenis bahagian tu yang memakan masa sampai 2 minggu untuk membuat dia. Menunggu dia kering, dia direndam kan, rendam jemur macam tu. Baru dapat dicat lah. Sebab tu mereka menyediakan bahan dalam jumlah yang banyak supaya mereka dapat berterusan membuat terendak. Mereka tidak terus menyediakan bahan macam tu sambil membuat terendak, sambil tu menyediakan bahan, depend pada cuaca apa semua kan macam tu. Dalam kita nganyam rendak sehari kalau kita bola berapa banyak boleh siap? Berapa size yang dapat dibola? Dia tidak macam tu. Banyak peringkat dia. Ada peringkat yang mengambil masa macam itu. Satu hari yang dia takkan siap juga. Ada peringkat yang satu hari boleh siap macam tu. Paling cepat kalau yang terendak size kecil mungkin kalau saya lah, sebab mata saya okey kan, saya boleh tidak buat kerja lain, saya terus buat terendak dalam 3 hari boleh siap lah. Macam program Sentek, mereka mak saya menyediakan semua bahan, satu set Sentek beli kan, dari sana mereka buat saja dalam 5 hari siap, 5 hari 6 hari siap. Ada yang tak siap sambung lepas program. Okey, apa yang membezakan rendak di dalam tu dengan rendak lain? Corak dia lah, corak dengan kehalusan dia. Kalau terendak lain, jumlah dayung ni dalam 40 saja. Kalau terendak dalat ni 100, 120
macam tu, 90. Dari sanalah dapat tengok dia punya kehalusan, even ketebalan dia punya susunan daun ni pun. Yang ni 7 hingga 9 kami pakai kan. Yang terendah biasa tu mungkin 5 saja dia pakai. Ringan, sangat ringan. Yang ni si pegang pun kamu terus tahu dia lebih banyak effort di sana Pak. Ada kami coba meluruskan daun ni pakai iron kan, rapot dia, tak dapat jahit. Sebab tu dia perlu diluruskan satu-satu pakai kayu. Dalam untuk daun, proses menyediakan daun ni saja mungkin 1 bulan untuk mendapatkan flat yang kita mau tu. Kalau dia tak flat, terendaknya tidak sekemas macam ni Pak. Macam ni. Sebab tu dia rumit dari segi penyediaan bahan dia. Untuk menjahit, okey lah, mungkin okey. Yang mau belajar tu mungkin okey. So mereka yang ikut program membuat terendak ni semua berjaya. Mereka yang muda-muda tu. Jadi program Sempik tu berapa kali bila pula? Dalam setahun 1 kali lah. Sekali. Yang ni nanti mungkin ada lagi bulan Jun nanti untuk tahun ni. Kalau dapat kekal ke lagi. Ya, even yang terendak muka tak ada satu orang pun lagi yang tertinggal yang tahu buat. Yang hanya tinggal sekarang terendak yang mereka ada simpan di rumah. Jadi kami yang baru ni susah mau tiru Pak. Dia punya ini yang kami panggil sekeret kata kami kan. Tak dapat kami tiru yang tu. Tak ada orang nak ajar dia Pak. Dia pun ikatan sih sama. Ya, tak sama. Dia muka punya leper lagi macam ni. Yang ni tebal, dalam kan. Muka punya leper dan lebih besar lah. Wow, satu perkongsian yang penuh dengan motivasi, dorongan, dan inspirasi kepada kita semua. Pihak Faradel Media ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Julan dan juga Encik Fidelis kerana sudi meluangkan masa berkongsi, bercerita, bersembang-sembang dengan kami pada pagi itu. Terima kasih juga buat para pendengar yang setia bersama dengan kami lebih kurang 30 minit ini. Semoga kita bertemu kembali di episod akan datang. Bye dan jumpa lagi.